Kita kontrol license dan PPA, dan kita akan pastikan supaya kepentingan negara terus terkawal, dan tidak semestinya ini adalah amalan untuk semua. Okay, kita akan case dari case akan yang timbulkan, tertaluk kepada apa sumbangannya kepada sektor energi ini dan seterusnya. Pak Osna, cukuplah. Satu lagi. Dato' pengerusi, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya seronok Yang Berhormat Menteri ini sendiri. Saya dulu duduk sana sama jawab dia sendiri. Yang Berhormat Menteri. Isu dah ialah TNB sendiri juga turut membidah. Ini syarikat yang dimiliki oleh kerajaan, oleh khazanah. Di bawah-bawah khazanah. TNB juga membidah. Dan saya fikir bahawa sepatutnya pihak kerajaan harus mengawal supaya tak boleh lebih daripada 49% seperti yang berlaku sebelum ini. Dan jika kerajaan tidak membenarkan pemilikan 100% kepada syarikat asing, maka sudah tentu TNB juga mempunyai potensi untuk mendapat pengambil alihan ke atas EDRA yang merupakan 1MDB. Jadi nampak 1MDB ini merupakan macam syarikat kerajaan yang dilantik jadi orang tengah. Orang tengah untuk beli daripada apa LPP daripada syarikat rakyat Malaysia ini untuk jual kepada rakyat asing. Dia tolong beli ya. Jadi ini Alibaba International, konsep baru. Alibaba International, konsep baru Alibaba International. Jadi soalan macam kerajaan sendiri, Kementerian Yang Berhormat pun bersetuju dengan konsep Alibaba International. Bukan begitu. Di antara willing buyer, willing seller, dia ambil yang apa ini nilai yang tertinggi. Jadi itu di antara dua syarikat yang berunding dan memilih harga yang terbaik untuk mereka. Menteri, jika walaupun dua syarikat yang berunding, tapi kerajaan ada kuasa untuk menghadkan pemilikan. Menteri, berapa peratus yang China dapat daripada joint venture ini, daripada EDRA? Dapat daripada saham, equity, berapa peratus? Mengikut media release, dia ambil 100%. 100%. Okey, terima kasih. Mengikut media release, okey. Saya